nanti papa aku tapau je. Okay, bye. So, awak sudi tak jadi girlfriend saya? Saya pun dah lama dah tak ada girlfriend ni. Kadang-kadang rasa sunyi je. Ya ke ini? Entah-entah. Ini playboy tak? Awak, sumpah saya tak ada girlfriend. Kalau saya ada girlfriend, takkanlah saya minta couple. So, awak jadi girlfriend saya? Ni lah nak cerita sikit ni. Sebenarnya lah saya lebih cinta sama sekolah dulu. Oh. Tapi dia dah meninggal dah. Dia kenal kapas. Dah lama dah buat cerita dongeng rakyat ni, ha? Ambo dah apa-apa dengan dah? Hei, siapa pula ni? Duduk diam! Kalau you tak tahu, I ni lah girlfriend dia yang baru keluar daripada kubur tu, yang baru kena lagar tu. Aduh. Sorry. Fisha, tunggu. Fisha, Fisha, please. Apa? I can explain everything. You nak explain apa benda, ha? Anda pasti ikut ke mata kepala ayah, duduk mengorak tu, menggatal. Ini memang tak boleh percaya langsung, kan? You memang tak pernah cukup satu, kan? Fisha, you jangan salah faham. Perempuan yang nampak tadi tu, itu jiran makcik I. I tak ada apa-apa pun dengan dia. Lagipun I baru kenal dia. Dan you kena tahu, dia cuba goda I. Tapi I tak layan pun dia. Excuse me. I yang cuba goda you. You cakap you tak ada girlfriend. Sebab tu I sudi nak keluar dengan you. Dasar penipu. I tadi pun I yang bayar tau. Tak guna. Padat muka. Dah tambah di sebelah. You ni kan memang tau, memang tak guna langsung. Iyalah, I tu baru kantor dengan perempuan budak sekolah mana tau. Aku dah pernah berserik kan? Fisha, you tolong percaya kat I. I tak salah tau. I cuba test power I je. Tapi sebenarnya, I sayangkan you. You seorang aje. Oh, wow. Test power. Ha? Agak-agak kalau kambing lalu ke, lembu lalu ke, pakai skirt, kau test power juga tak? Eh, dah lah. That's it, okay? I'm breaking up with you, okay? Dah tak tahan. Fisha? No! Fisha! No! I love you, Fisha. Dadahlah tu, humbang bukannya seekor. Memanglah bukan seekor. Tapi yang semua aku kenal semua macam lahanat kau tahu tak? Kau baru bercinta dengan 5 orang lelaki je tau. Janganlah daripada 5 orang lelaki tu kau nak samakan dengan semua lelaki yang ada kat dalam dunia ni. Bak kata Justin Bieber, baby, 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 oh. Dia cakap ada 7 bilion manusia dalam dunia ni. Memanglah 7 bilion tapi tak semua aku kenal. Macam mana nak kenal kalau setiap kali putus cinta menong macam ni? Macam ayam berak kapur. Habis tu, kau nak aku buat apa, ha? Pergi buat pilih apps Tinder tu. Swipe left, swipe right macam kau. Why not? Kalau pada jaga diri, tak luar pun. Hai, selamat datang. Cik nak buat treatment ke? Ya, semalam saya ada kau buat treatment ke? Oh, ada-ada. Cik Nadia kan? Nadia? Nadia kan? Iya. Ya. Risha! Kau kerja kat sini ke? Yelah, kerja sini je. Ya Allah, makin cantiklah kau ni. Siapa ni? Kau tu tak kena cantik. Macam artis dah muka kan sekarang. Kita tak jumpa ada dalam 5 tahun. Aku rasa last kita jumpa ambil result SPM kan? Ya Allah, lamanya. Lama. Dia dah buat kan? Dah buat kan? Dah boleh bawa. Okay, jom. Kita buat apa facial tu kan? Have fun! Yang ni spa kau ke? Ish, tak ada lah. Aku makan gaji je. Mana ada duit nak buka spa besar macam ni. Modal besar tau. Alah, tak apalah. Slow-slow. Belajar dulu kat sini. Nanti dah ada modal, bukalah spa kau sendiri. And aku nak jadi first customer kau. Amin. By the way, kau dah kahwin ke? Asal, eh? Badan aku nampak macam orang dah kahwin ke? Dah ada anak ke? Tak. Saja je tanya. Mana tahu kot kau dah kahwin ke lepas tu aku tak tahu kan? Belum. Aku single lagi. Baru je break hari tu dengan boyfriend aku. Yang kelima tau tak? Semua macam buai longkang. Kenapa dia banyak perempuan? Ya Allah, bukan perempuan je. Perempuan-perempuan lain. Laki sekarang ni kan susah tau nak jumpa laki yang betul-betul sayang kita 24 jam, yang betul-betul caring dengan kita, protect kita, jaga kita.
Semua tu just curang, tahu tak? Yang spesies sayang kita perempat jatuh susah cari tau sekarang. Dah pupus. Aku rasakan aku ada kenal dengan seorang lelaki ni yang macam kau tafsirkan tu. Tapi dia nerd sikitlah. Apa kata kau kenal dengan dia? Nerd? Tak nak lah, boring je. Alah, tapi setia. Bukan kau kata kau nak yang 24 jam boleh sayang kau? Memanglah, tapi kan... Tak apa, tak apa. Sekejap. Aku hantar dekat kau nombor dia. Kau kontak dengan dia, okey? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. How's your day today? Tiring, Ma. Banyak sub customer. Patah pinggang. Wish work, no tired. Ah, eat already? Lauk is on the table? Tak nak, tak lalu. Rasa penat, stres sangat hari ni, tahu tak, Mama? Stres? You must be got quarrel with Hakim, right? Bukan tu je, Ma. Risha dengan Hakim dah break. Oh my god. Risha, you must listen Hakim first. Don't make your own decision. Both of you must have a toleration. Mama ni. Nak toleransi apa laginya, Ma? Dah terang-terangkan tu depan mata dengan perempuan lain. Bukan sekali tau, banyak kali dengan perempuan-perempuan lain. Oh my god, I cannot take this anymore, no more. I will not give in anymore and it's enough. Finish, end. Pity you. Risha, listen. Love is patient. Small thing you just ignore. He's only tackle, right? Not betray you. You look at Mama and Papa. Even though we have always got quarrel, but we still have happy. And that is what we call love. Tapi Papa dengan Mama juga. Tak, Mama. Ma, sebenarnya Risha tersalah cakap. Sorry. Papa left me because we always have a break communication. But if Papa wants me back, I will accept. Siapa benda Mama ni? Mama tak sedih lagi ke, Ma? Papa tu janji je kata nak datang kat Mama balik, datang kat Mama balik. Lepas tu, ada datang? Tak ada datang kan? Oh. Ke Mama dengan Papa dijumpa belakang-belakang dan Risha tak tahu apa-apa? No. You better tell me now. No, never. If I go see Papa, I will tell you. Risha, we are talking about you, not me. You are getting older. You must get someone to marry. Alamak, nanti kalau jodoh tu dah sampai, nanti Allah tu mesti memudahkan segalanya, tahu tak? Sekarang ni Risha just nak doakan dekat Tuhan yang biar Allah tu jumpakan Risha dengan lelaki yang baik, jujur, setia, yang pelik-pelik tak curang. Never ever. What never ever, Ma? Mama tak baik tahu doa yang bukan-bukan, tahu tak doa ibu tu makbul? Okeylah. Let me doa for you. Doa. Go. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Tuhanku, berilah anak aku ini, Risha, seorang lelaki yang akan jadi suami dia, seorang yang baik, setia dan tidak curang kepadanya. Amin. Mama, macam itulah. Barulah curi-curi ibu yang misteri. Kan? Yeah. Dah Risha naik atas nak mandi. Ma, dah kering sangat kemampuan. Kering sangat tak elok, Ma. I want for my face. Papa suka Mama balik. No! Lagi ya, kita break kan? Tak faham bahasa. Kau jangan sembun. Andy, ni macam.
macam kawan Nadia. Nadia minta nombor aku. Macam mana boleh ada nombor aku? Takkan Nadia bagi nombor aku dekat dia tanpa permintaan aku, tanpa izin aku dulu? Aku belum cakap apa-apa lagi. Serius ah. Belum apa-apa lagi dah ajak lunch. You kejap tau. Best friend I call. Okey. Hello, rumah urut Cik Kia. Siapa di sana? Amboi, rumah urut konon. Tapi rumah urut sangatlah. Ha, ni kenapa ni kau ke malam-malam ni? Ha, mesti nak membawangkan. Sorry sikit eh, kedai bawang aku malam-malam ni dah tutup. Tak, tak. Aku bukan nak membawang tapi aku nak beritahu kau something. Kau ingat tak kawan aku yang Nadia datang kat spa tadi tu? Ingat kan? Okey, macam ni cerita dia. Aku cerita dekat dia yang aku dah break dengan boyfriend aku, aku dah break dengan Hakim, lepas tu aku single, bla bla bla, this and that, semua benda. Lepas tu, tiba-tiba dia kata dia nak introkan aku dengan this one guy. Dia kata sesuai lah dengan aku. Lepas tu, aku tak tahu macam mana, tapi aku rasa mesti Nadia ni yang bagi nombor aku kat Mamat ni. Sebab tiba-tiba dia mesej aku. Ha. Dia ajak aku keluar makan lunch esok. Ha? Wow! Handsome tak? Tak tahu sebab dia kata not bad. Aku pun tak tahu, tak tengok lagi dia. Tapi aku tengok kat gambar WhatsApp dia tu ada gambar Naruto je, bukan gambar betul pun. Okey, sekarang ni kau dengar cakap aku ni, okey? Aku yakin yang si Hakim tu mesti tengah nak pujuk kau supaya baik balik dengan dia. Ha, waktu macam inilah kau kena buktikan yang kau ni dah move on, dah dapat lelaki lain, ha, dan kau takkan layan lagi lelaki boy darat macam dia tu. Masa inilah. Ha, okeylah. Aku sebenarnya sekarang ni tengah buat, tengah busy. Nanti aku kita je. Kita gosip kat spa eh. Okey. Bye. Bye. Sorry lah, tadi dekat spa tu, ya Allah, menimbun tau kerja. Dah lama tunggu? Tak adalah lama mana. Tapi saya tak tunggu awak pun. Saya dengan isteri saya. Oh, isteri? Saya salah orang. Sorry. Nah, bunga cantik untuk orang yang cantik seperti awak. Terima kasih. Macam mana nak cakap, alahai. Awak tahu tak, saya kan? Saya ini kali pertama tau. Saya tak pernah pun dapat keluar dating dengan perempuan macam nak buat ni. Berdebak-debak jendong saya ni. Alah, dia berdebak kat sini. Macam tak percaya, macam... Wake up. Okey ke? Boleh saya tanya satu soalan? Tak, satu je. Tanyalah saya banyak-banyak. Awak nak buat apa fan vibe banyak dekat baju awak tu? 6 batang ni? Alah, simple je lah awak. Kalau satu habis dah buat, saya ada backup 5 batang lagi. Untuk saya catat semua memori indah saya, semua memori cinta saya bersama awak. Cia. Eh, dia pun nak tanya awak. Awak? Boleh saya minta izin satu perkara tak? Izin kenapa? Izinkan ku mencintaimu. Eh, lupa saya nak tanya. Awak datang sini ni apa tadi? Tadi saya jalan kaki sebab kerja, tempat kerja saya dekat je. Awak jalan kaki je? Ya. Alamak. Kenapalah awak jalan kaki?
Kalau saya tahu, saya akan dukung awak daripada tempat kerja awak sampai ke sini. Hai, ada lagi. I'm good. I'm so good with the cup line. I don't know. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, Cik, ya. Pani hanya untuk perempuan saja. Andy. Oh, ni Andy. Andy, macam mana awak tahu saya kerja dekat sini? Awak buat apa dekat sini? Hari tu kan saya sampai tahu yang Lisa kerja dekat LED. So, saya datang macam ni. Lepas tu, saya ada buat makanan dia untuk Lisa. Sebab saya tengok Lisa makan tiket je kan? Makanlah. Ha. Oh, so sweet. Sebelum ni, boyfriend Aisyah yang 5 orang tu tak pernah pun tapakan dia makanan tau. Oh, jealousnya. Nak juga, nak juga. Tak nak. Lepas makanlah. Nanti sikit buruk pula. Aisyah. Kalau sekarang dia datang tak langsung lah. Siapa lagi? Ni boyfriend baru Risha. Risha dah move on. So lepas ni jangan kacau dia lagi. Risha! Betul boyfriend? Alamak! Risha, dia cakap dekat I. Dia ada pergi I. Risha, I sayangkan you tau. Lepas ni, I janji, I takkan nak curang dengan you. I takkan main dengan perasaan you, okay? I promise. Hakim, apa yang you buat lama sangat dalam ni? You apa kat sini? I dah suruh tunggu luar, kan? Wow! Ini perempuan yang keberapa punya, Hakim? Hakim, you memang tak pernah berubah, kan? Kan? Okay, you know what? This is Andy and Andy is my boyfriend. Yes. Yes. Sekarang ni anak Ibu. Rambus. Get out! Ibu. Lah. Tak kena, tak kena alam pun. Keluar lah! Keluar apa? Apa? Eh, bro. Keluar lah. Malu lah kena alam perempuan. Abai. Boyfriend. Tak berubah, Hakim. Ayuh, Andy, Andy, okay, look, listen here, okay? Saya nak minta maaf sangat tadi. Saya terpaksa gunakan awak untuk halau ex-boyfriend saya tadi tu. Saya terpaksa sangat gunakan awak. Lisa, saya tak kisah dia pergunakan. Asalkan, Lisa on je jaga friend saya. Okay? Lagi satu. Demi cinta kita ni. Lautan api, sanggup kau renang. Kadang-kadang nampak ikan, kadang-kadang jumpa kerapu. Tapi, ini kan pula dipergunakan cara. Aku tak fahamlah sekarang ni macam mana. Sebenarnya kau dengan Andy ni dah couple ke belum? Ya Allah, aku sendiri tak tahu, faham tak? Tapi kau dengarkan macam aku jawab depan Andy tu, sepatutnya fahamlah kan? Sepatutnya lah. Yalah sebab kau terang-terang cakap yang kau gunakan dia sebab kau nak lari daripada ex kau. Jadi dia tu sebenarnya boyfriend tipu-tipu kau je. Betul lah tu. Tapi kan, kau dengar kan cara dia jawab macam mana tadi kan? Dengar, dia dah anggap yang dia tu boyfriend kau. Tak takkan dia tu psycho kot? Oh my god. Kau pernah dengar kan berita yang perempuan kena tikam sebab tak balas cinta lelaki? Kau layan je lah, Andy. Maksud kau jadi girlfriend dia betul-betul? Sebab kau yang offer diri. Kau ni kan. Aku kan cakap sebab aku nak lari perhatian. Iya, tahu. Tapi Andy tu tak nak ambil tahu pasal hal tu. Yang dia tahu kau dah announce yang dia tu buat dengan kau. Allah. What should I do? What should I do? What should I do now? Tidak tentu air naik. Susman. Tidak. Wait, wait! I'm coming! Hey.
Elok. Hai. Wahyu. Ni Mama Risa eh? Ha. Aduh, ingatkan adik dia tadi sebab nampak muda, cantik, bergetar, kulit putih, mulus, tulus. After so long, this is first time I heard that someone told me cantik. You want to see Risa? Yes, Risa. Okay, sis panggil dia. Sis? Aunty. Okay. Wow. So far. Syah. Syah bangun. Syah tu. Don't sleep. Syah listen. Apa, Ma? Syah. Syah, you listen. There's one boy outside looking for you. It may be something important he want to tell you. Because it's night already. Must be something important. Just go. Wear proper shirt or sweater. Sweater je lah. Okay. Cuci baju. Buat fast. Apa dah ni? And ask him about me, eh? Eh? Don't forget tau. Hai. Awak buat apa kat sini? Sebab saya tak boleh nak tidur dan saya rindukan awak. Okey. Actually, sebenarnya tadi saya dah balik rumah. Bila sampai rumah, saya buka Instagram saya. And then, saya tengok Insta story awak. Saya nampak yang awak tak boleh tidur sebab awak kena gangguan. Saya pasti gangguan tu mesti daripada mamat tu kan? Dia tu memang tak boleh nak move on. Apa punya jantan lah. Tapi, kenapa awak kena datang sini malam-malam macam ni? Saya datang ke sini sebab saya bimbangkan awak dan saya bekalkan dua benda yang penting untuk awak. Excuse me. Jangan tenok. Jangan what? Tenok. Tenok? Nah! Pisang dan susu. Dua benda ini penting untuk buat awak tidur. Kalau digabungkan jadi pisu. Okeylah, saya nak beritahu awak. Kalau awak minum benda ini, dia boleh membantu awak untuk tidur dengan lebih lena. Jadi, noh. Terima kasih. Sama. Hey, cik adik. Ya? Takkanlah nak belah macam tu je. Awak ingat saya nak bagi awak masuk macam tu je? Terima kasih. Saya masuk dulu. Saya tahu nanti bila awak masuk dalam, awak takkan makan dengan minum pun susu yang saya bagi ni. Betul tak? Jadi saya nak tengok awak makan dengan minum susu ni depan mata saya sekarang. It's okay. Biar saya tolong kopekkan bintang ni. Oh, saya buat kopekkan ya. Ui. Okey, awak dah ready? Saya makan kat dalam. Shut up! Seba. Seba. Keluarkan balik. Keluarkan balik. Kenapa? Keluarkan balik sekarang. Cepat. Awak tak baca bismillah. Cepat. Bismillah. Oh, good. You're so great. Bismillah. Yes, good. Okay, girl. Oh, yeah. Kunyah. Ya. Lagi. Sabar. Saya tak sempat tangan dia. Okey, now pegang pula this pisang. Let me open this of susu. Saya beritahu awak, susu adalah satu minuman yang sangat berkualiti sebab susu ini berasal daripada susu lembu. Susu lembu adalah susu yang sangat elok untuk protein dan kulit awak kalau nak jaga sebab ia berasal daripada lembu. Ha, ini susu strawberry. Untuk awak. Yup, lagi sedut. Sedut lagi. Sedut. Dah, cukup. Terima kasih. Sorry. Good night. I love you. Masuk. Okay. You.
lagi. Orang dulu-dulu bercinta dapat bunga. Kau dapat pisang kelas. Allah. Hai, Andy. Andy, hai. Hai. Awak, saya ada surprise untuk awak. Okey. Sekarang awak tak nampak kan? Awak tak nampak apa-apa kan? Saya pun nampak. Apa yang saya cuba cakap ni? Okey, awak ready? Saya nak buat surprise ni. Satu. Dua. Balon-balon. Poing, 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 poing. Suinya. Semalam dapat pisang. Hari dapat balon. Berkuah kau, Isyah. Awak apa kat sini? Saya nak ajak awak pergi lunch lah. Lina, gentlemen. Hello, hello. Saya ajak awak seorang tau, Adesha. Saya tak ajak mesti Lina ni. Tak apa. It's okay, it's okay. Saya tak lapar lagi. Don't worry. Pergi. Good. Pergi lunch. Balon saya letak sini dulu, ya. Jangan main balon! Janji. Ya. Jangan main ni. Itu impact. Sini, saya suruh awak. Tak naklah. Orang tengok nanti malulah. Awak malu saya suruh awak? Bukan. Saya malu sebab saya malu nak bersuap lah. Makan bersuap. Saya kan boyfriend awak. Buat apa nak malu? Main sini lah. Saya suruh awak. Saya tak biasa. Mulai daripada ni, awak kena biasakan untuk saya suap awak makan. Faham? Sebab lepas ni, setiap kali kalau kita keluar makan, saya akan suap awak. Awak simpan je tangan awak tu elok-elok dekat bawah untuk nanti one day saya akan taruh cincin kat jari awak. Okay? Now, makan. Ke awak tak nak? Excuse me? Kejap. Hey, ni apa nak rokok kat sini? Korang tahu tak isap rokok kena 3 meter daripada tempat makan? Sorry, tahu ke tak? Sorry, apa? 3 meter tahu ke tak? Tak tahu. Tak tahu, main sini, main sini. I ajar you. Ha? Pegang. Sorry, pegang meter ni. Pegang meter. Pegang. Ha? Nak kena sabat ni. Tuh. Pergi keluar. Pergi keluar. Belum. Baru. Okay, 1 meter. Go. Lagi. Lagi. Sana. Ha? Ha, tu 3 meter. Dah. Tu 3 meter. Sudah. Nak isap rokok kat situ. Tapi memandangkan hari ni, I punya girlfriend ada kat sini. So, kau tak boleh nak isap rokok kat sini. So, bambus isap rokok kat tempat lain. Dah! Apa? Au. Hello. Sorry. So, kita kat mana tadi? Ya? Saya lupa. Oh, swap. Jadi sekarang ni awak sure ke awak tak nak saya swap awak? Nah, mestilah nak awak swap. Orang gila je tak nak awak swap. Nak swap? Awak ada ready nak kena swap? Boom. Okey. Boom. Kapal terbang dah on the way. Nak pergi dekat mulut awak. Alamak. Oh, okey. Dia dah sampai. Temis flight. Dia orang terus patah balik. Patah balik. Oh, my God. Dia datang balik. Wah. Kali ini dia laju. Dia gunakan teknik yang sangat laju untuk masuk ke mulut awak. Go. Well. Ngom. Sekarang ni, kita Sekejap. Astagfirullahaladzim. Awak, jadi kita wayang tak? Tak nak lah. Nak apa pula? Bukan tak nak. Kena teman Mama. Awak nak kena teman Mama pergi mana? Beli barang dapur. Okey, tak apalah. Saya pergi kerja dulu. I love you. Hey. Kenapa tak balas? Balas apa? Cakap I love you. Kena? Oh. I love you too. Kerja dia elok. I love you three. Oh, yo, I love you four. I love four. I love you five. Okay. Six. Bye. Drive safe, yeah? Okay.
Masak baik-baik ya. Jangan urut lelaki. Aku salam. Wah, nanti bunyi aku cantik. Thank you for your the compliment. Anything, Andy, because the shower. Saya daripada office Isa lah ni. Saya datang sini nak jumpa Andy. Where to? Saya nak bawa Andy pergi beli barang groceries. Patutnya bukan malam ni Aunty dengan Risa pergi beli barang groceries. Jadi sebab dia kena beli barang groceries, dia tak dapat tengok movie dengan saya malam ni. Jadi saya datang awal-awal siang-siang ni untuk bawa Aunty pergi beli barang groceries supaya saya dapat malam ni tengok wayang dengan Risa. Oh, like that. Oh, yes. Okay. In that case, let me siap first. No need. This is very beautiful. Your rambut is like a Star Wars princess, you know, Miss Amadella. I want to move okay. I want to let go my hair first. Wait, nah? Okay, 2 minutes. Yeah. Oh, okay. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Risha, thank you so much. Thank you for what? Forgot. You asked Andy to take me to buy all this? No, I did not. Eh, never mind lah. Eh, go shower and make up. Shortly, he will come and take you go movie. Ah, Mama! Risha tu cakap dekat dia nak keluar dengan Mama sebab tak nak keluar tengok movie dengan dia lah. Mama pergi beritahu semua tu apa. Risha? Andy is very nice person, you know. Dia kamu ni to buy all this for me. And then, you know, he's very helpful. Helpful than you. Listen, you know what happened just now? My money is missing. And then, he pay all this, you know? Mama, I don't want to go out with you. Never mind. You go and shower, makeup. And go movie with him. Mama tahu tak ya si Andy tu memang gila. Mama gila pada pelik. Yes, he told me he is crazy. Ha, kan dia pasal apa dia gila kan? Kenapa mama suruh Risha keluar dengan dia lagi? Risha tak nak keluar dengan dia. He's crazy. Crazy about you. Risha. Oh, Risha. Hai, Risha. Hai, Andy. Cuma. Kejap. Saya sudah fikir. Sudah berapa lama sejak kita mula berkapal dan awak ucapkan kata cinta pada saya, kan? Saya fikir kita patut tukarlah. Tukar apa? Kita janganlah panggil nama dah, kan? Kita kalau bercinta ni, dia dah kena panggil nak panggilan lain, bukan nama-nama dah. Habis tu? Okey. Dia akan buat panggilan manja dia. Panggilan cinta lah, kan? Apa kata kalau mulai pada hari ini, awak panggil saya abang. Saya pula panggil awak sayang. Abang sayang. Sayang Risha. Risha sayang abang Andy. How about that? Tak sedap. Apa kata kalau awak panggil saya kanda, saya panggil awak dinda. Nanti kita boleh keluar pakai kanda. Tak sedap. Tak sedap juga. Ha! Anje. Kalau gaduh, terus kita boleh panggil anjing. Ya, anjing. Andy? Yes, Bik. Risha rasa
kita panggil nama je lah, lagi better, lagi sedap kot. Andy, Risha, Risha, Andy kan. Daripada nak panggil nama-nama manca ni rasa macam so cliche nowadays. Okay, jom. Betul juga. Ah, sedap! Yes! Saya dah sudah dapat idea. Nak cukup ke? Nak lah, mestilah nak. Otak saya dah berkembang lah ni. Macam ni. Okey, apa kata? Kalau Risha panggil saya dengan panggilan yang tak pernah lagi orang gunakan nama ni. Saya tak pernah dengar lagi mana-mana couple panggil benda ni. Panggil saya baby. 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 Baby ramai sangat orang panggil. Ramai orang panggil tapi kita tak pernah panggil kan. Ha, kita tak pernah guna pun perkataan baby tu. So, panggil saya baby. Lepas tu saya akan panggil awak dengan panggilan yang tak pernah lagi orang guna. Budu. Budu. Eh, budu. Eh, budu, budu. Tak okey kan? Sekejap. Bubu! Bubu! Bubu sedap kan? Bubu! Bubu! Baby! Baby! Bubu! Bubu! Baby! Baby! Bubu! Okey, jom. Yes. Kita dah lambat. Tengok movie kan? Okey. Right. Bill. Silakan, Bubu! Yes, Bubu! Bubu! Silakan! Jom. Bubu! I love you, Bubu. I love you, Bubu! Oh, okay. I love you too. Cek! I love you too apa? Baby. Oh, yes. Mamu! Ini kereta pinjam ni. Ya Allah, itu. Macam marah je. Bubu! Bubu okey ke tengok movie tadi tu? Okey je. Tak okey, Bubu. Movie tu sad ending. Mana boleh buat cerita ada sad ending? Movie tak boleh sad ending. Baby, itu kan cerita saja. So, real life pun ada happy, ada sad ending. So, mostly banyak yang sad ending. So, why not? No. Movie is not a real life. Okey? Itu cerita yang telah direka. Eh? So, tak boleh nak buat cerita tu sad ending. Kena buat cerita tu happy ending. Sebab kita tak bayar untuk tengok happy ending. Kita nak keluar daripada movie, nak senyum-senyum happy-happy macam tu semua. I don't care. I want to take a risk one. Eh, no. You cannot do that. Tak boleh. No. Bubu, stay here. I want to take the risk one. Andy. Bubu. Baby. Shh. Bos, Bubu dekat dalam. Dia macam. Abang tak dengar. Cuba cakap kuat sikit boleh tak? Saya bukannya peka. Bos dekat dalam. Diam sekejap boleh tak? Bubu! Bubu sempat datang dekat dalam kan? Hei! Ni pasal apa yang bising-bising? Ni siapa dia pula dah ni? Adatin, kenalkan ni Andy, boyfriend Risha. Andy ni lah bos kita ram. Bos? Biar betul ni bos. Muda sangat ni kalau ni bos. Ui, dah lah muda. Kurs, putih, cantik. Ay, muka dia tu macam muka artis lah. Ada, tapi yang followers rendah ni. Kan? Lepas tu, aduh, cantik ni. Eh, betul-betul saya Andy tau. Saya... ni, tapi betul ni, muda sangat ni. Macam buat PSPM dah jadi bos lah. Ish, betul ke saya ni nampak muda? Muda sangat? Jangan cakap dekat saya yang awak sebenarnya Dah tua sikit. Sebab memang tak nampak langsung. Ui, aduh mak. Sepatutnya kan? Cik Bos kan? Jangan buka spa. Cik Bos ni sepatutnya buka agensi modeling. Saya boleh jadi model pertama. Saya sanggup buka baju. Ha. Janganlah cakap macam tu. Malu. Dia malu lah. Ni Cik Bos. Boleh tak saya nak bawa si Lisa ni keluar makan sekejap? Dia lapar tau. Boleh. Tak ada masalah. Ni kalau Lina nak ikut sekali, pipi tak ada masalah. Pina? Boleh ke, Datin? Ya, boleh. Pasal Puan Sri Lisa punya rawatan tu tak ada masalah. Biar saya yang buat nanti. Dah pilih. Ni, Cik Bos. Kalau boleh, si Lina ni tinggal kat sini lah. Sebab kereta saya ada masalah sikit lah. Saya kurang angin. Ni, Lina, kalau lagi naik Grab je. Tak apa, biar dia ikut. Kalau macam tu, kita orang pergi sekarang ya, Datin ya. Kopi. Yeah. Sila duduk. You are my princess. You are my princess. Nah, patutlah
lah lari. Rupanya tolong tarikkan kerusi. So sweet, romantic. I am so good. Boleh saya ambil pesanan sekarang? Saya nak mi goreng pedas dengan telur mata satu. No. Mi goreng tak boleh. Mi goreng banyak kalori. Lepas tu banyak minyak. Nanti takut awak jadi bulat macam... Tak, saya tak cakap awak bulat. Tapi ya, awak gemuk. Tapi gemuk yang comel. Tapi gemuk. Tapi comel. Gemuk comel. Macam princess yang gemuk. Princess Fiona. Tahu tak Princess Fiona? Dalam cerita Shrek tu. Yang jauh-jauh tu. Baby. Betul. Ini nak cakap. Ini sebenarnya macam cerita Shrek tu kan. Shrek, dia cinta gila dekat Fiona. Fiona pula cinta gila dekat Shrek. Dia tak pandang rupa pun. Shrek ni buruk muka dia kan. Tapi yang paling bestnya, Shrek ni dia dengan Fiona, Fiona ni tak pandang luaran. Ini menunjukkan yang cinta ni tak pandang pada rupa dan luaran. Jadi saya doakan nanti one fine day, you will find someone yang memang tak pandang luaran you. Mencintai dalaman you. Okay? Tapi... Okay, saya cakap benda betul. Okay? Saya tak pertikaikan pasal gemuk dia. Cuma kadang-kadang kita kena tahu, kadang-kadang orang gemuk ni, dia lagi elok daripada orang biasa. Kadang-kadang orang gemuk ni lagi sihat daripada orang yang badan biasa-biasa. Betul. So, macam Dennis ni. Ini bukan badan level-level biasa ni. Ini orang cakap gemuk-gemuk nangka ni. Mana-mana yang saya kan? Just stop. Order sekarang. Adam lah. Ada Iqbal. Ketua kelab masa sekolah rendah dulu. Adam Iqbal, anak guru besar tu. Yalah, Adam mana lagi? Ya Allah, saja lain ni. Dulu macam sekarang dah sadar. Hello. Hai, Nurlina, Natasha, Nabila. Boleh panggil Lina tapi lagi bagus kau dapat panggil sayang. Sejak bila nama kau Nurlina Natasha Bella? Kau diamlah. Itu nama KL. Glamour sikit. Hai, Lina. Hai. Kenapa tak jumpa, kan? Aku pula. Nama aku Andy. Andy. Boyfriend kepada si Risha ni. Boyfriend. Dengar tak? B-O-Y-F-R-I-E-N-D. Boyfriend. Boyfriend. Kekasih. Cinta hati. Dia punya power. Perfect. Bubu, baby, baby, bubu, bubu, baby, baby, bubu. Adam. Adam buat perkara sini? Ada meeting kat dalam tadi. Oh. Jom kita lunch. Alah. Baru je baik bila. Cita kenyang dah. Tak apa. I masih boleh makan lagi. Jom. Oh, ingat nak pergi makan-makan tadi. Tak payahlah. Tak dengar cakap tadi. Dia dah ada boyfriend. Boyfriend. Tahu. Tapi tak salah kot kawan lama. So, boleh dapat kontak nama you? I say, man. Budak ni kan. Hey, love you. Tak paham bahasa ke? Ni boyfriend dia. Girlfriend, boyfriend. Bubu baby. Tak boleh, tak faham ke? Tak apa, ayah you kat Instagram. Alamak budak ni. Hey, kau dengar ni ya? Sekarang ni, dia punya Instagram, aku yang pegang tau. Aku yang tahu semua password dia. So, aku yang akan pastikan dia akan add siapa, dia akan remove siapa, dia akan block siapa semua. Okay? So, sekarang aku cakap, tak boleh, cannot, tak dibenarkan. Semua tak dalam dunia ni. Kau tak boleh buat, kau faham ke tak? Okay. I kena dulu. Apa lagi? InsyaAllah. Bye. Tak payah nak buat muka sedih lah. Tak payah nak buat muka sedih. Muka pun biasa-biasa je. Alah. Tak apa. Instagram I, N-O, Eh, tadi kamu ngaji ni. Masuk. Bye-bye. Dah, baby. Kau cacah yang mamat tu. Siapa-siapa lah tu. Okay, baby. Baby pergi masuk, pergi work. Okay? Nanti habis kerja, kita ambil. Bye-bye. I love you. I love you. I love you too. Yeah, bye. Pergi dulu. Masuk. Masuk. Masuk dulu. Oh my God. Boyfriend.
benci betul tau. Nak jumpa kau lama pun tak boleh. Lina, aku minta maaf tau. Apa yang dia cakap dengan kau tadi tu. Dia cakap kau macam-macam. Ambil kata kau bini Shrek lah. Kau gemuk lah. Eh, tak apa. Aku tak sentap lah. Tipulah kau tak sentap. Kau lah paling cepat sentap tau tak? Kau ni orang tak cakap pasal kau sentap. Eh, serius aku tak sentap. Andy tu tak untuk aku. Tapi dia bagi kata-kata semangat untuk aku supaya aku tak rendah diri. Betul cakap Andy. Aku kena cari lelaki yang boleh bagi aku cinta sempurna macam dia bagi dekat kau. Mana Andy? Boyfriend Rachel tu? Balik dah. Alah, dah balik doh. Tak puas lagi tau nak kena puji dengan dia. Tak apalah. I nak pergi lepak dekat Alexis Garden. Ha, sesio je make up tak ada orang tengok pula. Tak apalah, I pergi dulu nah. Hei, kau nampak tak? Hei, sebelum ni, Datin tu asyik merentan je. Tapi lepas jumpa Andy, bukan main lagi. Dah berubah. Eh, tante Andy tu pakai ilmu guna-guna kot. Eh, tak ada maknanya lah. Memang perempuan suka dipuji-puji kot. Kau tak tengok mak aku lagi macam mana? Mama aku tu, ya Allah, beria bila dia puji melambung. Perasaan dia, ya Allah, tuan je tahu. Oh, kalau macam tu, maknanya Andy ni pandai ambil hati perempuan. Pandai ambil hati orang tua. Ha, okeylah tu. Daripada X. Ha, kau sebelum ni ada ke macam tu? Tak ada kan? Ha. Syah, aku balik dulu eh. Kau tunggu Andy eh? Habis tu kau tak tunggu dia kan mengamuk pula. Yalah, have fun. Jaga diri, jaga maruah. Bye. Bye. Bobo. Sorry, lebih lambat. Lebih ada kerja tadi. Tak apa, jom. Nak pun? Nak buat apa? Nak bagi ke tanah? Ya. Ah, macam tu lah. Baby nak buat apa dengan pun? Bobo. Rahsia. Secret. Jom. Let's go. Jom. Nah. Kita buat apa kat sini? Jomlah kita balik. Pen, pun penatlah. Hey, asal belum nak kena balik? Selalunya, kalau orang lepas bekerja, dia tak balik terus. Dia kena bagi satu masa untuk dia menghirup udara segar. Kan? Baru tak stres. Tengok muka kau pun stres tau. Ah, apa dia? Did you say something? No. Ha. Tadi ni. Baby set apa kat handphone Bobo? Okay, let me tell you, alright? Tadi sebenarnya, baby set dekat phone Bubu, phone mirror apps. Tahu tak? Maksudnya macam ni. Apa benda yang sampai dekat phone Bubu, baby boleh baca. Apa dia? Twitter, Instagram, Tumblr, WhatsApp, semua benda. So, baby boleh talk. Talk. But why? Why apa? I'm your boyfriend. Perlu ada alasan lain ke? Kena kacau privacy ni dia Bubu. Privacy apanya sekarang ni Bubu? Bukannya baby skodeng Bubu mandi. Tak kan? Ha, cek phone je. Ni lagi satu, baby nak bagi tahu. Satu hubungan yang sempurna tu adalah hubungan tanpa rahsia. Kecuali sekarang ni, Bubu ada secret yang Bubu tak nak bagi tahu dekat baby. Mana ada? Then kenapa nak kena nervous? Kan? Oh, satu lagi nak bagi tahu. Phone baby pun, baby dah set macam mana baby set dekat phone Bubu. So, maknanya sekarang ni, Bubu boleh check phone baby juga. Apa sahaja yang sampai dekat phone baby, Bubu boleh baca. We are the best couple of the year! Hashtag relationship goal! Hashtag suami pilihanku! Hashtag I love you so much! Jom! Jom lah balik dah penat ni lah! Apa sebab pula? Kita kena hirup udara segar ni! Balik! No. Allah, I don't know. Baby, kita buat apa kat kedai buku ni pula? Ikut je lah. Hmm.
mesej dengan siapa? Mesej Lina. Lina tanya Bubu balik lambat ke balik awal. Baby tengah stalk tau WhatsApp Bubu. Berani Bubu tipu baby bulat-bulat, eh? Sebenarnya... Kenapa tipu baby? Tahu tak, baby tak suka dia tipu? Kenapa tipu? Blok nombor tu sekarang! Sekarang! Blok. Sekarang ni janji dengan baby yang Bubu tak akan buat macam ni dah. Tak ulang. Janji! Janji, baby. Tak promise! Promise. Cantiklah. Barulah kita sayang. Dah, tak nak buat dah, okey? Jom, dah dapat dah buku dia. Jom. Bubu. Bubu tak nak tahu ke baby beli buku apa? Buku apa? Ni kenapa? Ni macam muram ni, ha? Bubu merajuk ke? Cakaplah kenapa ni muka macam ni. Tak ada apa-apa. Dia buku apa tak ada. Bubu merajuk ke? Orang tanya ni, jawablah. Tak payahlah cik-cik macam tu. Tak sukalah. Macam cakap senang. Bukan apa, Bubu. Sebenarnya, baby berjerit supaya Bubu boleh faham. Kalau baby tak jerit, nanti Bubu fikir yang baby ni tak serius. Dalam bercinta ni sebenarnya, Bubu, kita kena serius. Sama-sama kena serius. Tak boleh main-main. Okey? Sebab tu, baby beli buku ni. Beli buku nama anak? Untuk? Yelah, kita sekarang ni dah kena carilah nama anak kita. Nanti bila dah kahwin, kelak kabut susah kan? Tak tahu nama anak kan? Kan kalau tak Michael pula. Kita pun tak sure kita akan kahwin ke tak, kan? Apa Bubu cakap? Kalau tak nak kahwin, buat apa baby bercinta dengan Bubu? Buat apa baby nak beri masa bercinta dengan perhubungan yang tak ada arah ni semua? Faham tak? Baby ni bercinta sebab poin asal je baby nak kahwin dengan Bubu. Faham ke tak? Macam tu baik baby kan pergi kucing kan dengan tai babu ni. Tak payah cik-cik. Okay? Cepatlah kita boleh sesama nama. Nak kahwin ke tak? Kahwin. Macam tu lah. Baru kita sayang dia. Baru kita sayang. Okay. Alright. Macam ni. Sekarang ni, kita cari nama anak perempuan je, okey? Sebab kan, baby tak suka anak lelaki. Baby suka anak perempuan je. Habis tu kalau keluarnya anak lelaki? Tak payah fikir dah sekarang. Kita fikir nanti tu. Lama lagi kan? Sekarang ni kita fokus cari nama anak perempuan je. Anak-anak perempuan je, okey? Okey. Padu nama ni. Padu ni, baby. Kai Amar Ma'ruf. Itu nama lelaki. Kairul Nurul Muna. Bu, Lina tak kisah ke Bubu keluar dengan baby hari ni? Taklah, dia tak kisah pun. Dia faham. Orderlah cepat. Bubu tak lama ni, baby. Bubu jangan risau. Semua baby dah settle kan? Okey. Dan hari ni bukan semata-mata Bubu makan je tau. Tapi hari ni baby nak bagi tahu dekat Bubu yang hari ni, mulai daripada hari ni, Bubu kena berjimat. Why? Sebab kita nak kahwin. Okey, so mulai daripada hari ini, Bubu hanya boleh keluar belanja RM2 sahaja. Yang lain simpan. Okey? Baby, mana cukup? Bubu nak naik lagi satu hari pun dah berapa dah? Jangan risau. Baby hantar Bubu pergi kerja dengan ambil sekali. Okey? Pasal makanan Bubu tunggu. Nanti baby hantar makanan tu. Okey? Tak rasa macam awal sangat ke? Bu, kalau dah cinta, tak ada apa benda pun yang awal. Okey? Oh, thank you. Shuf. Alright. So, kita kena berjimat. Ui, kita ni sweetnya makan. Saya makan kepala, awak makan ekor. Hashtag relationship goal. So good. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fima uzatana wa kina azabana. Amin. Okay, sedapnya makan makanan ini. Wah, satu sudu ya. Dah tengok tu dia gelakkan kita. Dek! Apa masalah kau? Tersiksa untuk
mencintanya. Bercinta. Lina. Kain dah habis untuk hari ni? Dah habis. Okey, aku nak balik eh. Eh, kejap. Kau nak balik? Bukan Andy nak hantar kau balik ke? Hey, Risha. Dahlah, jumpa esok. Bye. Bye. Bercinta. Untuk disiksanya. Sekarang aku disiksa. Bubu! Bubu! Risha dah balik. Apa dia? Bubu awak dah balik. Apa dia? Dia dah balik. Bubu! Assalamualaikum, Aisyah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kena-kena nak bagi tahu dekat mama yang tak dekat rumah kan? Eh? Tak payah tahu. Kita nampak. Itu Reza kan? Itu mama. Reza, mama. Hai. Hello. Hai, Mimi. Hai, mama. Buat apa kat sini? Actually sebenarnya, baby nak tanya, kenapa bubu tiba-tiba balik macam tu je? Eh, Risha? Why you don't wait for him, Risha? Why? Oh, why? Bubu, sebenarnya baby datang sini, baby nak bawa bubu pergi jalan-jalan dekat mall. Tapi kan semalam kita dah keluar, kita dah tengok movie, kan? Semalam tengok movie, hari ni jalan-jalan. Dua benda yang berbeza, harga pembelainan. Tapi saya penat, faham tak? Eh, bubu. Bubu, baby, baby, bubu, campur bubi, okey? Kalau bubu penat, it's okay lah. It's okay. Baby tak nak kacau. Kan, kesian dia penat sebab dia tak cukup res. Tapi, baby dah besar dia. Dah besar dia. Besar dia. Huh? Macam ni tak penat sangat kan, bubu? Hai, happy sangat. Sekarang ni, baby akan pastikan yang bubu akan sentiasa berada bersama dengan baby. Okey? So, jom kita pergi karaoke nak. Sebab baby tahu bubu suka menyanyi kan? Bubu suka menyanyi semua tu kan? So, sekejap lagi bubu nyanyilah apa-apa lagu bubu nak nyanyi. Baby promise baby takkan kacau. Okay? Kita tak cakap. Kita main race race nak. Kita race macam ni. Baby tolak bubu tak jalan ju. Lepas tu nanti bubu sini buat bubu. I love you. Tak main race race. Okay, sorry. Mama. Boleh tak kalau lepas ni Risha nak buat decision Risha sendiri? What do you mean? Macam tadi tu. Kenapa mama nak kena paksa-paksa Risha keluar dengan Andy tu? Patutnya mama tu backup anak. Bukannya suruh anak lagi beriyu keluar dengan lelaki macam tu. Oh, mama tak tahu tau masa tadi tu kita orang pergi keluar tu. Dia tolaknya atas bercek tu depan orang ramai. Malu tau tak? Kalau tolak seluruh-seluruh tak apa juga dia tolak laju tau. If you don't want go out with him, what you want to do? I can sleep, I can eat and rest at home. But still, you don't sleep. Mama, mama tolonglah mama, please. Risha merayu sangat mama. Mama boleh tak faham anak mama ni lebih. Mama Risha, I cannot stand him anymore. Tak boleh dah dengan mama tu. Actually, I don't want to hear anything. But, you know, remember last time you asked me to pray for you to get better person, lawyer, not betray you. Now, you don't sir. What he do to you? Nothing, right? Mama, senanglah Mama cakap sebab Mama tak hadap dia. Yang hadapnya Risha ni, tahu tak? Ha? Mama, Risha rasa kan? Risha dah tak boleh dah. Tak boleh dah. Risha rasa dia tu adalah boyfriend dari neraka, Ma. Don't say that. Dosa. Don't. Mama nak suka tau tak boleh langsung nak make up anak.
Okay, okay, fine. Like this, okay? Mama, Risha akan ambil satu date Mama yang Mama free and Risha akan keluar dengan dia dengan Mama sekali. Lepas tu Mama spend time the whole day dengan dia, nanti Mama sendiri tengok perangai dia macam mana. Oh, follow you dating? Of course lah, I love it. When? Eh, Mama ni semua dia suka tau. Andy kata dia nak tunggu depan pintu entrance ni. Oh, jaga sampailah kot. Assalamualaikum. Kenapa pakai macam ni? Ya. Manalah tahu kan sekarang ni sebenarnya macam ni. Mana tahu kalau Mama Bubu tiba-tiba nak nikahkan Bubu dengan baby. Kan? So, baby dah ready. Ha, tinggal nak akan nikah dia. Nak cakap, I do. Exactly. Mana tahu. I want to take both of you tomorrow. Tomorrow? Nikah. Exactly. Eh, merepeklah korang ni. Jelah kita pergi makan. Lapar lah. Designer? Rathwan Rathman. Delicious. Order. I want to order fried meat. Eh, Mama. Tak boleh, tak boleh. Kalori tinggi. Nanti Andy ni bising kan, Andy kan? Kan, baby? Andy, is it true? Fried meat dangerous? It is true. Sangat-sangat betul sebenarnya. Kalau Andy makan mie goreng ni, nanti kalau Aunty nak burn balik mie goreng ni, Aunty kena lari 3 kali pusingan padang besar. Saya dah pernah cuba, penat. Oh, sangat penat Aunty sebenarnya. Berpeluh-peluh saya. Ha. So, lepas tu kalau Aunty makan minyak pula, nanti Aunty boleh kena heart attack. Heart attack. Aunty boleh mati. It's not good. Okay. We have a pakar nutrisi. If like that, I just follow you lah. Whatever you order. You follow me. Saya orderkan eh. Tolong saya nak order nasi 3 sudu je untuk setiap seorang. Okey, lepas tu saya akan bakar 2. Jangan letak minyak. Jangan langsung letak minyak. Tahu tak? Bahaya kan. Saya tak nak nanti mak patut saya sakit. Okey, faham. Saya tak nak makan. Tris perlu ni? Ma, 3 sudu nasi je. Puas ke mak makan? Tak sebenarnya. Mengikut kajian sebenarnya, kalau 3 sudu nasi ni, dia dah cukup untuk complete meal. Okey, lepas tu 3 sudu ni, dia dah cukup untuk bagi energy dan kalau sebenarnya aunty nak diet, it's very good sebenarnya. Lepas tu, nanti siap-siap orang akan ingat yang aunty ni tak pernah pun lahirkan si Resha ni. Orang akan fikir yang korang berdua ni adalah kembar. Semua dah mampu. I like that. Amazing. Amazing. Ma, bukan Mama suka makan ke, Ma? Ha? Punyalah banyak menu dalam ni. Menu banyak makanan dalam ni. Odalah. Dengar cakap dia buat apa. Bubu? Kenapa Bubu nak marah ni? Don't be mad. Okay? Ini sebenarnya possibilities untuk your mom kalau dia nak sihat dan diet. You don't want dia untuk sihat ke? You don't want to see mama sihat, healthy? You don't want? You don't want it. You don't want to see her sihat. Huh? You don't like your mama? Tapi 3 sudu nasi kot. I'm okay with that. I'm okay with that. Why are you okay with that? You have to be okay with that. My God! So nice! The blouse so nice! Oh, yeah. Sean, buy for me? Belum gaji, Ma. You always escapism. Nanti nak ke blouse tu? Never mind. It's okay. Tak apa. It's okay. Saya boleh belikan blouse untuk nanti kalau nanti nak. Never mind. It's okay. Tapi it's okay, Begum. M kan? This one kan? Never mind. This one, wait. Syah, Andy, you see? Dia nak beli untuk Mama? Yalah, dia. I want to know where he work. Ma, itulah yang Risha nak kata Mama tu. Risha sendiri tak tahu mana dia kerja, Ma. Why you never ask? Okay, Mama, imagine, okay? Every time, 24/7, dia mesti ada masa untuk Risha tau. Lunch hour, dinner, break, ke apa pun dia. Hantar balik kerja pun dia hantar tau. Mama, dia masa beli barang dapur hari tu, dia bayar juga kan everything, kan?
maybe somebody's son like Tan Sri ke? Ma, kalau nak Tan Sri, Ma, takkanlah dia pakai everything daripada kepala sampai kaki tu. Semua tu local brand tau, bukannya branded-branded stuff. Hello, Sha, don't underestimate local product. Even anak orang kaya pun still pakai made in Malaysia, you know. Anak raja also. Ni, I think, dia mesti menyama kot. Nama dia anak raja. Ma, tak payah berangan sangat mana raja sungguh benda, Ma. Kalau betul dia tu anak raja, Ma, mesti dia ada bodyguard seorang teman dia pergi sana sini. Ma, ingat, Ma nak lepas macam tu kan anak raja jalan-jalan seseorang macam tu. Ma, sekarang ni sama internet, Ma. Everything kita boleh tengok daripada internet. Itu nobody. Mama selalu tengok Malay drama tu, bodoh-bodoh pun anak jutawan. Ma, itu drama Melayu. Kita ni Melayu tapi tak ada drama. Hello, kita mix, okey? Aunty, this is for you. For me? Yes, for you. Serious? You bought this for me? Yes, yes. This one for you sebab saya nampak beg ni cantik macam awak. So, can you know? Eh, on to see? What is that? Expensive. Yes. Say thank you to Andy. Thank you. Andy, yeah? Now we go there. Where? Next shop. Next shop. Got one long dress I want to show you. Mama want to go inside. Yeah. I want to do OOTD for class. Oh. Yeah? Thank you, Andy. You're welcome. See you again. Bubu, kejap. Bubu. Bubu macam dengan baby ke? Kenapa nak meracu pula? Mana tahu Bubu marah. Sorry lah, kau pakai dia tu nanti. Baby beli badan baru untuk Bubu. Bubu akan dapat hadiah lagi besar dan cantik. Sebab Bubu saya ini baby pun tanyakan Bubu. Baby! Kenapa? Baby dia! Bubu relax! Bubu relax! Bubu relax! Bubu relax! Baby ada! Baby ada! Bubu relax! Bubu relax! Relax! Bubu! Baby! Bubu! Baby! Hey Risha! You tak geli-geliman ke? You bahasakan diri you? Dengan mamat ingat macam ni? Hey! Kau ni, kau marah betul lah. Kau, aku panggil baby untuk dekat Bubu ke kau? Kalau kau, aku akan panggil kau ni, bak! Kasih baik, kasih baik dia kontrol. Kau ni kan, kau dah rampas girlfriend aku. Kau ingat aku handsome sangat ke? Of course aku handsome. Hello, aku pernah masuk untuk pencarian hero remaja tapi tak dapat. Tapi maknanya aku handsome. Handsome ke tak? Handsome. See that? You listen that. I am handsome. Aku nak kau dengar sini dulu. Engkau tinggalkan dia sekarang. Aku nak dia balik. Sudah kau. Aku nak... Kau ni macam cerita Melayu lah, Bubu kan? Hey, in your dream, in reality, in your dream, mana-mana in pun kau takkan dapat Bubu aku ni. Kau faham tak? Apa sahaja? Oh, isa mana? Eh. Tolak, Bubu sakit. Kau balik, Bubu. Sakit pun dia tu lah, balik! Sabar! Benda boleh bincang kan? Missy, saya tengok tangan. Dah! Jangan, stop! Aku masuk putri sabit merah. Korang macam budak lah, stop! Hakim, balik! Balik! Balik. Kau tunggu eh? Kau tunggu eh. Apa yang nak cerita apa? Macam ni. Tunggu. Sorry, jangan panggil geng. Thank you.
sama si Andy. Berkemah. Dah, sudah. Nah, itu makanan, bakar kayu je. Lala-lala. Eh, Bi. Eh, Bubu. Shh, selesai suara. Mana jiran-jiran nanti kau? Apa kat sini lagi ni? Bubu, baby duduk kat depan ni. Baby berkemah dekat depan ni. Sebab baby takut nanti Hakim datang sini, dia kacau Bubu. So, sebelum dia dapat kacau Bubu, baby dah protect dah awal-awal dulu. Ha, tahu? Yelah, tapi tak payahlah sampai nak berkemah buka api macam ni, jangan. Bukanlah rumah, dua rumah je kan. Risha, it's okay, Andy. Andy, maybe let Andy and his tent here. Let Andy camping here. He's not bother us. Dah, go sleep. Go, mana pick up tengok. Bubu! Good night, Bubu. Bubu, good night. Andy, are you enjoy? Yeah, this is really good. Okay, Auntie just want to say thank to you because of the blouse, that blouse. Oh, Auntie sebenarnya macam ni. Blouse tu nampak cantik sebab Auntie yang pakai. Kalau orang lain pakai, blouse tu cantik. Tak perfect sebab bila Auntie pakai, nampak macam lindungan Kaabah. If I met you 25 years ago, maybe that time I will marry you. Oh my god. This is really awkward. No, maybe. Oh, maybe. Good night, Andy. Good night, Andy. Okay, sit well. Andy, can I go inside? Oh, cannot. Not halal yet. Soon, yeah? Okay. Berkemah. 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 Mama? Risha? Where are you? Here. Why are you sitting here? Go sleep. Mama, kenapa eh? Kenapa masa lu backup saksi Andy tu? Risha ni bukan anak Mama eh? Eh. Why you be here like this? Mama, Mama tahu tak sebenarnya Andy tu tak boleh percaya langsung, Ma. Now you want tell me that Andy lied to me when he say I'm pretty. I don't trust you. I know I'm pretty and beautiful. You no need to tell me. Yes, Mama. Mama cantik, betul. But bukan pasal tu. Richard cakap pasal duit. Huh? Mama tak pernah syak apa-apa ke, Ma? Dia kerja apa? Dia buat apa? What are you trying to say, Richard? Okay, look. Listen, okay, Mama. Kalau Mama nak tahu sangat, Andy tu sebenarnya... Andy tu sebenarnya... Ma, dia seorang penyamun, Ma. Ya, Mama. Mama percaya nak cakap Risha ni. Risha tak tipu Mama. Mama ingat tak masa dia teman Mama pergi beli barang dapur tu? Kan? Lepas tu, duit Mama hilang, kan? Tapi dia dah bijak. Dia fikir ke depan lagi, dia dah master plan dia tu. Dia kona-kona dibayarkan untuk Mama dulu. Tunjuk baik kat Mama. Padahal dia yang curi Mama. Lepas tu pura-pura kona-kona duit Mama tu dia buat duit dia tolong bayarkan. Mama, you believe me or not? Mama, you believe me or not? Mama, you trust me, right? Mom, your daughter, kan? Ma! Hah? Kau beritahu mama kau yang dia tu penyamun? Yes, exactly. Hei, kau ni dah kenapa? Tak baik tau main tuduh macam tu je. Hello, aku tak tuduh tau. Aku dah betul-betul fikir masak-masak. Bila aku fikir. Yalah, memang betul dia tu penyamun. Habis tu Mama cakap apa? Mama diam je lah. Memanglah dia diam sebab dia frust dengan kau. Asal pula nak frust? Yalah, sebab dia mengharapkan jodoh yang terbaik untuk kau. Tapi kau bagi tahu dia yang boyfriend kau tu penyamun. Ha, sekarang ni aku nak kau pergi beritahu Mama kau balik yang dia tu bukan penyamun. Ah, apa pula? Sekarang ni Mama pun tak suka tau kat Andy tu. Eh, kau tahu tak? Aku ni dah penat tau. Penat sangat nak layan si Andy tu sikit-sikit. Baby bubu, baby bubu, baby bubu. Eh, kau tahu tak?
semalam tu dia mengamuk kat si hakim tu. Kau tahu tak macam mana dia mengamuk? Ha? Itu belum kahwin lagi tau. Kalau aku dah kahwin nanti, kalau dia mengamuk macam tu dengan aku, macam mana? Ah! Sekarang ni, bagi aku, kau yang salah. Sebab kau tak pernah sekalipun tanya Amy dia kerja apa. Lepas tu, masa dah pekak kau je nak bunuh dia tu penyamun. Shame on you! What? Tak nak lagi cakap dengan kau! Huh? What? What? Asal kau marah dengan aku pula, ha? Okay, fine. Aku akan siasat betul-betul apa dia buat. Lepas tu kalau aku dah dapat bukti yang dia tu memang sama penyamun, siap kau! Fine! Siasat dulu baru aku cakap baik dengan kau! God, thanks for coming, babe. Thank you. Tak ada apa-apa. Aku pun memang tengah free saja tak kau. Tahu-tahu kau nak jumpa aku. Ini mesti pasal Andy, kan? Betul-betul. Duduklah dulu. Aku dah agak dah. Apa yang kau dah agak? Kau mesti sebenarnya rimas dengan Andy, kan? Ya Allah, aku memang rimas dengan dia. Aku tak nak nyawa, tak? Aku pening. Aku serabu sangat, tak? Dah agak dah semua ni. Lepas tu kan, dia kerja apa? Sebab apa tahu dia syak-syak benda kan? Mama aku macam-macam pasal aku. Dia macam-macam. Dia kerja apa? Sebenarnya dia... Penyamun. Penyamun kan? Huh? Oh my God. Yelah tu penyamun lah tu. Mana dia dapat duit banyak-banyak beli barang untuk kita orang kan? Sebenarnya dia memang penyamun. Ha, kau tahu tak? Dia tu suka betul curi duit orang. Lagi-lagi orang sekeliling dia. Ha, orang semua tak sedar pun. Tahu-tahu duit dia orang RM1,000 hilang, RM2,000 hilang. Kau tahu tak? Scary. Kan? Nadia, sorry tau. Aku kena balik sebab Andy ada kat sana tau. Nanti habis semua duit dia curi juga. Macam tau. Okay. Aku balik dulu tau. Alright. Thank you. Bye. Tapi sang, Mel. You rasa besar. Kenapa Mel cakap benda ni cepat tak? Ini bukan cepat tak? Sedap lah. Sedap. Bubu. Bubu. Bubu manjut lagi ke? Mel, sini jangan marah dah. Baby, beli goreng pisang. Sedap ni. Goreng pisang. Oh, Risha. Mel, sini makan ni sedap ni. Andy yang belanja tau. Datin? Kenapa Datin letak barang macam ni? Jagalah elok-elok. Alah, tak apalah. Kita gitu aja ada kat sini. Lagipun, I dah check dah hari ni tak ada klien nak mai. Oh, tak apa. Okey, tak apa macam ni. Handbag ni saya simpan kat almari, ya. Bila, jom. Teman aku jap. Ya. Jomlah, kejap je. Tak nak. Boleh ikut, Bu. Okey, ya. Jom. Boleh. Hari ni. Ini kau punya loka. Bila kau kat sana lah. Lagipun selagi kau tuduh Andy tu penyamun, aku tak nak cakap dengan kau. Saya nak kejar. Sebab tu aku tarik kau kat balkon. Kau yang si Andy tu memang penyamun. Tak nak dengar. Siapa lah? Kejap, aku pakai aku explain dulu. Belat lah. Okey lah. Cakap lah. Aduh. Benar-benar. Okey, macam mana? Okey. Kau kenal Nadia kan? Kau ingat dia kan? Nadia ni lah yang kenalkan aku dengan si Andy tu. Nadia tu sendiri beritahu aku yang si Andy tu memang penyamun. Betul. Sebab tu dia banyak duit. Dia boleh ada macam-macam free time. Lepas tu dia boleh pergi sana-sini suka hati dia. Faham tak sekarang ni? Sebab dia tu penyamun. Lepas tu kan, kau ingat tak duit mak aku yang pergi grocery shopping tu? Yang hilang tu? Aha. Duit mak aku hilang kan? Tak beritahu aku pun. Allahuakbar. Yang aku cerita panjang lebar semua ni untuk apa? Tapi Andy tu kan nerd pakai mata. Takkanlah dia jadi penyamun. Kau tahu tak nerd tu orang boleh buat-buat. Faham tak? Buat-buat. Kau tak nampak ke mulut dia tu memang manis? Huh? Lepas tu dia tu memang barang. Itu adalah ciri-ciri orang yang kuat menyamun. Ah, aku tak nak percaya. Kau bubuk je. Tak nak sudah percaya sudah. Kau buat apa tu? Tu handbag Datin. Aku pecah mana lah aku ni. Aku tahu lah tu handbag Datin. Aku tak salah.
Risha, boleh awak buat apa dengan dompet saya tu? Datin, slow sikit. Okey, Datin. Sekarang ni, saya cuba nak selamatkan dompet Datin ni daripada dicuri. Faham tak? Saya tak terlibat. Saya tak terlibat. Siapa pula nak curi? Selur sikit. Saya kata tadi kan Andy. Andy? Tak, sekarang ni saya nampak awak tu yang nak curi dompet saya. Saya nak curi. Taklah Datin saya nak curi. Buat apa saya curi? Saya lagi nak selamatkan dompet Datin. Ada lah daripada curi dengan si Andy tu. Hah? Saya penyamun. Okey. Saya bukan nak tuduh awak melulu. Tapi saya ada saksi. Saksi tu bukan saya. Tu dompet saya. Habis tu siapa? Takkan kau pisang saya beli tu? Eloklah semua orang ada kat sini ni. Sebenarnya Risha ada benda nak announce. Risha nak beritahu yang Risha dengan Andy, kita orang dah officially tak ada apa-apa hubungan lagi dah. Huh? Sebab Risha dah tahu dah siapa sebenarnya si Andy ni. Dah tahu tak siapa dia ni? Siapa? Dia ni penyamun. Ha, betul. Dia penyamun. Lepas tu kan, kalau tak percaya, tanya Nadia. Nadia dia tahu everything. Dia dah curi banyak dengan kawan-kawan dia, tahu tak? In fact, dia dah curi duit mama masa kita pergi beli, masa dia pergi beli grocery shopping hari tu. Ha? Taklah tu. Dia tunduk-tunduk macam tu. Ha, salahlah tu. Mama tahu tak nasib baik tau. Nasib baiklah Risha ni tak sayang, tak cintakan dia tau. Kau tidak mesti Risha dah merana, dah kecewa dah. Risha tu. Ha? Ha, nak pergi mana? Dah salah betul orang nak lari-lari. Risha, don't shame yourself. Don't. Ma, what do you mean? You listen. Actually, I don't lose my money. Wow, this is nice. Honey? What are you doing here? Bring some stuff. And who is this again? Buy grocery for house. Uh-huh. This one, Andy, Risha's boyfriend. Risha's boyfriend? Six already. Number six? Yes. My. Okay, fine. Since you are here, can I can I borrow some cash from you? My wife kind of like pregnant. Again? Yeah. Today I'm only bring 500. 500. Yeah. 500. That's good enough. Yeah. Thank you. Okay. Andy, my bag please. Thank you very much. For parking. Parking? Okay, fine. Maknanya, duit mama tak hilang pula. Actually, I want... I'm scared if you know you will scold me. Tapi Nadia, dia cakap memang Andy tu penyamun, Ma. Kan? Nadia, tell her the truth. Okay. I will relax. Huh. Risha, sebelum aku jumpa kau dekat taman tadi, I meet Andy as well. Before that. Kau jumpa Andy? Buat apa? Andy, please. Please help me. Please, kau balik dengan saya. Kau balik dengan you? You dah lupa ke apa dulu? Ha? You yang suruh I tinggalkan you tau. You cakap you rimas dengan I. You suruh I pergi try si Risha tu. I dah redha you tinggalkan I. Lepas tu sekarang ni you nak patah balik dengan I. Hello? I tak ada masa tu tak? Tak.
I baru sedar. I baru sedar. You nak tahu tak yang semua lelaki kat sini semuanya tak guna. You seorang aje yang betul-betul sayang I. You seorang aje yang betul-betul boleh buat I bahagia sampai ke syurga Sandy. Bahagia sampai ke syurga? Sampai ke syurga you cakap? You, I solat pun tak lepas. Macam mana I nak bahagiakan you sampai ke syurga? You punya mulut bila bercakap macam sweet sangat macam tebu je. Bahaya nak ambil mulut ni macam nak gila je dekat macam tebu tu bagi keluar semua sweet-sweet tu, tahu tak? Do you cakap apa dekat I? You cakap apa dulu dekat I? I ingat lagi tau. Until now, I still ingat. I remember every single word, okay? You cakap, I ni boyfriend you dari neraka. Neraka terus level you. So macam mana I nak bahagikan you sampai ke surga kalau I daripada neraka? Itu ya, cakap dulu. Dulu I puter, I tak sedar. It's too late. If you want to talk, you talk to this hand. Or you talk to this hand. No, you talk more to both hands. No, you cannot talk actually, okay? I'm busy sangat. Ha, kata, where's my goreng pisang? I dah rimas dengan these chicks. Cepat. Ah, terima kasih. Gerak tu. No. Assalamualaikum. Sebenarnya tadi masa aku jumpa kau, aku expect kau cakap dengan aku yang kau nak tinggalkan Andy sebab kau dah rimas dengan dia. Yalah, macam aku rimas dengan dia dulu. But then, kau cakap benda lain. Masa kau cakap Andy tu penyamun, aku macam tak boleh nak fikir panjang. So aku iyakan je lah. Yalah, sebab kalau boleh aku nak kau tinggalkan dia. Andy sebenarnya tak pernah curi duit orang. Dia tu seorang lelaki yang sangat berusaha keras untuk buat orang yang dia sayang tu happy. Okey, kalau kau nak tahu dia kerja apa, dia ada 3 gerai chicken wing, dia ada 3 gerai goreng pisang, and dia ada 8 buah gerai nasi lemak. Dan kalau dia free ke apa, dia buatlah grab, ambil penumpang sana sini. Risha, listen to Mama, ya? I know Andy always controlling you. And grumpy, you know? I agree if he a bit clumsy. But his love is for you. He's a bit childish, but he always respect you, right? That is what we want from men, right? Yes. See, this is right. Jangan jadi macam Mama. Terkejar-kejar Papa sampai sekarang. And Papa always cheat on me. Tapi Mama bodoh. It's okay. It's past. Now you understand me? Good girl. Dah habis dah? Bangun tidur, tak biar habis lagi. Tunggu apa lagi? Pergilah kerja Andy. Apilah! Andy, Risha. Baby, I'm sorry. Saya tahulah sekarang ni, saya ni tak adalah handsome macam semua ex-boyfriend awak tu, kan? Bagi awak saya ni macam level-level muka buruh kasar, buruh kontraktor tu je nak compare dengan semua ex-boyfriend awak tu. Dan saya ni nerd. Mengada-ngada, lidah pendek. Semualah ada dekat saya ni. Okay. Saya tahu. Tapi awak tak boleh tuduh saya macam tu. Ha? Kalau awak tak jatuh cinta dengan saya pun, kalau awak tak suka saya pun, awak jangan hina saya. Awak cakap saya ni penyamun. Awak tak ada alasan lain ke nak cakap? Okey, Risha.
Bubu salah faham, okey? Benda jadi salah faham kalau awak tanya saya daripada awal lagi. Pernah tak awak tanya saya sekarang ni? Ha? Pernah awak tanya saya, saya ni kerja apa? Tak pernah kan? Awak pernah tanya saya tak bila birthday saya? Awak pernah tanya saya tinggal kat mana, mak saya, bapak saya, siapa? Semua benda awak tak pernah tanya pun. Ha? Awak tak pernah tanya. Ha? Saya tahu. Ha, saya ni budak nerd yang psycho yang awak saja gunakan saya untuk awak lari daripada ex-boyfriend awak semua tu. Awak ingat saya tak tahu? Saya tahu. Saya bukan biasa-biasa. Awak, saya nak cakap satu benda dengan awak ni. Saya jatuh cinta dengan awak bukan pasal semua benda yang saya cakap tadi tu. Saya ikhlas sukakan awak. Saya buat semua benda tu. Tapi saya silap. Saya ingat bila saya buat semua benda tu, awak akan jatuh cinta dekat saya. Tapi rupanya, saya dah buat awak makin benci dekat saya. Lepas tu awak tuduh saya macam-macam. Macam saya ni tak ada harga dengan maruah diri. My God. Okey. Bubu tahu Bubu salah, okey? Semua ni jadi pun sebab Bubu dah lama dah terkurung dengan perangai bodoh manusia-manusia yang before this. Semua ex-ex Bubu lain Bubu teruk tau. Dah lah playboy, kaki kikis, tak cukup satu. Mungkin sebab Bubu dah terbiasa dengan perangai manusia macam binatang before this. Itu pasal bila manusia datang betul-betul manusia, Bubu still rasa macam dia tu binatang. Sedangkan Bubu sendiri yang binatang. Maybe I'm sorry. Okay, baby betul Bubu, apa je, buat apa pun Bubu sanggup. Asalkan baby maafkan Bubu boleh. Promise. Promise. Sinilah. Promise. Promise. Tunggu lah. Bubu! Bubu, sebelum ni cakap Bubu tak nak kan buat benda macam ni kan? It's okay. Baby, tak ada cara lain ke? No. Inilah percintaan yang penuh dengan adventure. Okey, Bubu? Bubu ready? So, sekarang ni, baby lah Bubu cakap. I love you, baby. Kuat-kuat, okey? One, two, go!